Okey, cantik daun sekali patin. Patin besar. Patin Sungai Kinta. Tu kat bawah kok. Kuat main. Layan, layan, layan. Ikut-ikut dapat, ikut dapat. Ada sangkut tu. Pergi, pergi dekat, pergi dekat. Pergi dekat, pergi dekat. Dia pusing kat situ. Lepaskan, lepaskan tu. Udah tarik terus tu. Patin tu. Sekejap, biar dia keluar dulu. Biar dia keluar dulu. Topi main lah. Weh, aku kena pindah sini balik ni. Eh, sangkut, sangkut. Tu lah. Aduh. Kalau macam terus auto lah. Patin tu. Aduh. Jadi tu. Tak tahu. Alah, rucing pun.